aliran sungai Kemesah yang terdekat dan menghalang air daripada mengalir dan turut menjejaskan rumah di berhampiran dengan aliran sungai tersebut sebanyak 30 unit rumah townhouse. Pihak Majlis Perbandaran Ampang Jaya telah menyediakan pusat pemindahan di AU5 pada selepas kejadian berlaku dan kita gerakkan bersama dengan agensi PDRM, unit Cerun, MTAJ untuk membuat kerja-kerja pemindahan mangsa supaya mereka dalam keadaan selamat. Dan kerja-kerja lanjut akan dilakukan pada besok pagi untuk mengetahui secara lebih detail untuk kerja-kerja aliran sungai dan kerja-kerja pemindahan mangsa. Setakat ini memang tidak ada melibatkan mangsa, cuma struktur bangunan yang berlaku runtuhan, khususnya unit banglo nombor 8 sebanyak lebih kurang 20% runtuh. Lebih kurang pada pukul 10.05 minit malam tadi, 17 hari bulan 9, jabatan-jabatan berkenaan dengan yang bertanggungjawab untuk kawasan keselamatan di sini, pihak MPAJ daripada bahagian geologi telah memberikan nasihat supaya beberapa kawasan perumahan di sekitar yang kejadian tanah runtuh ini hendaklah dipindahkan. So pihak YDP MPAJ telah menyediakan dua lokasi untuk penduduk-penduduk di sini berpindah sementara keadaan stabil di sini. So telah dicadangkan oleh pihak YDP iaitu di Dewan Orang Ramai di sekitar Ampang lah. Walau bagaimanapun sekiranya ada pilihan oleh penduduk di sini boleh ikut punya kesesuaian lah. Walau macam mana pun kawasan sini hendaklah dikosongkan sebagaimana yang telah dinasihatkan oleh pihak MPAJ. 28 buah rumah di bawah tu adalah yang terlibat lah.